Kopi Ranggayan Jomoyu Natanan Doa Daun Numa Saya Hikmah Cini Presiden Parti Warisan Sabah Warisan Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Syafiq bin Haji Abdal menegaskan penyatuan rakyat Sabah menentang pemimpin persekutuan bukannya untuk mewujudkan konflik tetapi demi menuntut hak Sabah yang dirampas selama ini. Tegasnya rakyat Sabah tidak pernah membenci orang Senanjung Malaysia namun disebabkan pemimpin Malaya mengingkari perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 maka rakyat Sabah bangkit menuntut hak negeri ini. Katanya apa yang dituntut oleh rakyat Sabah adalah hak sendiri tidak seinci pun hak Senanjung diganggu melainkan apa yang selayaknya diterima rakyat negeri ini. Ditafsirkan kita mau gaduh dia. Bukan kita mau gaduh. Apa masalah dia? Kita tuntut apa yang hak kita. Betul, lalu kan? kita tanam kelapa sawit di pohon, di kelas di Lumadan. Kita yang bagi baja, kita tanam lima tahun, siram baja, kita jaga panas ucanya, kuala lumpur cukai. panas kita membaca dorong kau yang kaki saja dapat cukai di Kuala Lumpur bagus betul orang Ramadan ini undi amlo undi, undi BN Datuk Sri Muhammad Syafi berucap di majlis pemimpin bersama rakyat Dewan Undangan Negeri Dun Lumadan di Kampung Silaun Gadong Bokfot pagi tadi Katanya Sabah mempunyai rizab minyak terbesar di Malaysia iaitu 37% daripada jumlah keseluruhan. Malangnya 95% daripada hasil itu diambil oleh kerajaan persekutuan. Kuala Lumpur bergantung pada dengan Sabah ini. Kalau tidak ada minyak, sudah habis ini Kuala Lumpur ini. Minyak di bumi Sabah, tuan-tuan dan puan-puan tahu berapa? 1.48 bilion barrel reserve. Simpanan minyak di Malaysia yang terbesar terletak di bumi Sabah 37% reserve minyak Malaysia dipunyai di bumi Sabah ini Kita punya minyak, orang dapat Begitu juga dalam soal kutipan cukai Tegasnya perlembagaan jelas mengatakan 40% dari cukai yang dikutip kerajaan persekutuan di Sabah perlu dipulangkan tetapi tidak pernah dilaksanakan. Perjanjian kita pulangkan balik duit ini untuk buat jalan raya, untuk buat sekolah, untuk buat hospital, untuk jaga keselamatan. Sebab itulah katanya rakyat sahabat telah sedar dan bangkit menuntut agar hak mereka ditunaikan. Oleh kerana pilihan raya ini cukup penting kepada kita 26 hari bulan ini. Turning point. Kita nak jelaskan di Kuala Lumpur. Mereka kena rasa apa yang kita rasa. Jangan hanya fikir apa dong rasa. Bayangkan kerajaan pemerintahan bukan menyelami kehendak keperluan kita. Jalan raya, bekalan elektrik, air yang ada, bayangkan kita di Sabah ini air tidak ada. Tambahnya soal pembangunan infrastruktur negeri memang menjadi tanggungjawab persekutuan untuk melaksanakannya kerana telah termaktub di dalam MA 63. Datuk Sri Muhammad Syafi mengingatkan pemimpin persekutuan bahawa hasil bumi Sabah bukan lagi untuk dijual beli dan bukan lagi untuk mereka terus mencari kekayaan. Presiden Parti Warisan Sabah itu menegaskan rakyat Sabah akan berpadu dan bangkit menentang segala tindak tanduk pemimpin-pemimpin persekutuan yang cuba untuk merampas sekali lagi kekayaan negeri ini. Katanya hasil bumi Sabah adalah milik orang Sabah, bukannya diuruskan oleh persekutuan seolah-olah kekayaan yang ada itu adalah milik mereka, sedangkan di Sabah rakyatnya masih yang termiskin. This is our right. Don't give it up. Make sure we must maintain and preserve. No for us, no for me, no for either, but for your generations to come, your grandchildren, we must maintain the forest. It is very important for us. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis bersama rakyat di Pekan Tenom petang tadi. Datuk Si Muhammad Syafi berkata PRN Sabah terpaksa dijalankan kerana persekutuan cuba merampas kuasa pentadbiran daripada orang Sabah melalui pintu belakang. Katanya pemimpin-pemimpin Sabah yang berpaksikan ketua mereka di Semenanjung adalah pengkhianat yang rela menyerahkan hak Sabah kepada persekutuan. Selepas 30 tahun Sabah diperintah oleh BN, Sabah diperintah oleh Amno Sabah diperintah Oleh pentadbiran Kuala Lumpur Hari ini yang perintah Sabah ialah Parti Warisan Parti Tempatan Sabah Don't give up your right Don't give up Your power to Kuala Lumpur Preserve, maintain Vote for Parti Warisan Sabah tegas beliau selama ini kerajaan persekutuan hanya menganggap Sabah sebagai negeri biasa walaupun Sabah adalah salah satu wilayah yang membentuk Malaysia. Sabah bukan negeri, Sabah wilayah. Why Sabah is wilayah? Dia tidak sama dengan Perlis, dia tidak sama dengan Kedah. Dia tidak sama dengan Pahang pasal apa? Kedudukan Sabah, dia ada special right here. Apa right dia? Immigration, land, continental shelf, ini kuasa bidang wilayah Sabah. Petronas perlu membayar cukai jualan produk petroleum kerana ia milik Sabah. Datuk Muhammad Shafie sekali lagi menegaskan bahawa tuntutan cukai jualan produk petroleum ke atas Petronas dibuat kerana ia memang hak Sabah. Sehubungan itu Petronas perlu membayar apa yang sepatutnya menjadi hak Sabah. Well, well saya saya tidak akan bawa kesekiranya kalau Petronas bagi apa yang mereka bagi kepada Sarawak. Saya nyatakan hak yang ada kalau Sarawak punya hak dong boleh bagi, Sabah dong bagi, tidak payahlah kita pertikaikan. Kita kan dalam sebuah negara, tapi kalau mereka tidak bagi mana hak kita? Kita kena selesaikanlah. Katanya ketika mengulas tindakan Presiden Parti Cinta Sabah, Datuk Siani Fahman yang mempersoalkan kerantangannya bersuara untuk penjawan Petronas jika cukai jualan produk petroleum tidak dibayar kepada Sabah. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis bersama rakyat Sindumin di Sepitang siang tadi. Datuk Sima Syafi berkata bila beliau mengeluarkan kenyataan sebegitu bukan bermakna beliau terus mahu mengheret Petronas ke mahkamah. Saya mewakili rakyat Malaysia di Sabah. Ya, jadi untuk mempertahankan hak yang ada kepada mereka kita perlu bawa kelandasan yang sepatutnya ya. bukan kita nak drag Petronas. Saya berunding berbulan-bulan 26 bulan kita buat rundingan. Alhamdulillah pemerintahan dahulu ada beberapa pendekatan Tun Mahathir pun setuju 20% convert into share supaya saham uh, Sabah dan Sarawak memiliki saham dalam Petronas. Jadi kita tukar dia bukan 20% tapi mananya bukan hanya kita dapat dividen kita juga dapat royalty yang ada ya dan ini tujuan dia bukan bererti kita nak heret Petronas ke mahkamah cuma saya nak nyatakan bayarlah apa yang sepatutnya Datuk Sri Muhammad Syafi menempelak Tan Sri Musa Aman yang mendakwa kononnya pemberian geran tanah adalah hasil kerja kerasnya sebelum ini manakala parti warisan Sabah hanya menumpang nama saya bagi geran Musa bilang dia yang buat. Dia perintah 20 tahun. Fail di bawah hasil bumi. Di Jabatan Tanah dan Ukur. Sudah ada permohonan orang-orang kampung. 40 tahun. 50 tahun. Kenapa tidak saya? Kali baginya tanah semerayat bingapnya tanah itu dia Kamu sokong Bian? Tidak. Kamu sokong Amno? Tidak. Sudahlah minyak kita dorong ambil, sudahlah gas kita dorong ambil, tanah kita pun dorong ambil. Ketua Menteri berucap di majlis bersama rakyat di Kemabong petang tadi. Katanya Musa sebenarnya bukan memberikan tanah kepada rakyat sebaliknya beliau hanya menyerahkan tanah-tanah yang ada kepada kroninya untuk mengaut kekayaan. Orang tunggu 40 tahun dia yang dia yang bukan dia yang buat. Ada tunggu tanah 40 tahun, ada tunggu 30 tahun, berapa tahun dia jadi ketua menteri ya ada orang tua yang dah pun meninggal dunia anak dia yang dapat geran tanah janganlah putar belih ya bukan dia yang buat kerja takkan sampai 20 tahun fail dekat pejabat pemberian geran tanah merupakan antara langkah kerajaan pimpinan Muhammad Syafi'i yang paling menyentuh hati setiap rakyat Sabah walaupun baru 26 bulan memerintah kira-kira 10000 geran tanah yang dipohon telah diluluskan Datuk Seri Muhammad Syafi turut berjanji jika Warisan Plus diberi kepercayaan untuk terus memerintah, lebih banyak geran tanah akan diberikan kepada rakyat. Walaupun mengambil 95% hasil minyak Sabah yang bernilai puluhan bilion ringgit setahun, kerajaan persekutuan terbukti gagal membangunkan negeri ini. Statistik terbaru menunjukkan Sabah adalah negeri termiskin di Malaysia. Lebih mengejutkan, tiga daerah termiskin di Malaysia ialah Tongot di bawah pimpinan Datu Seri Bung Mokhtaradin, daerah Pitas yang dipimpin Datu Abdul Rahim Bakri, serta daerah Kota Marudu pimpinan Datu Seri Dr. Maximus Joniti Ongkili. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datu Seri Mustafa Muhammad berkata, kedudukan itu berdasarkan hasil kajian kemiskinan tahun lalu yang mendapati ketiga-tiga daerah itu mencatat kadar kemiskinan tertinggi. Mustafa berkata walaupun ada kelompok lain di semenanjung seperti orang asli dengan kadar kemiskinan yang tinggi dengan purata 40%, namun perangkaan bagi ketiga-tiga daerah di Sabah itu lebih tinggi. Kadar kemiskinan di Tongot, Pitas dan Kota Marudu ialah kira-kira 50% katanya. Katanya Sabah menduduki tempat teratas sebagai negeri paling miskin di negara ini dengan 19.57% berbanding 5.6% kadar kemiskinan nasional. Tindakan pemimpin Barisan Nasional BN mempertikaikan slogan Unity yang digunakan dalam kempen Parti Warisan Sabah menggambarkan pembangkang sudah ketandusan isu. Datu Seri Mohammad Syafi'i menegaskan slogan perpaduan itu adalah bagi mengajak rakyat Sabah bersepadu menyokong parti tempatan yang mampu mempertahankan hak Sabah. Slogan ini seharusnya disambut baik oleh semua pihak dan bukannya dipertikaikan. Beliau diminta mengulas kenyataan Datu Seri Najib Razak mengenai slogan unity yang dikatakan cuba menutup kegagalan warisan mentadbir Sabah. Sepatutnya langkah yang kita lakukan kita gunakan penyatuan rakyat berbagai bangsa, berbagai anutan agama disambut baik oleh semua pihak. Kerana ini akhirnya akan dapat menghasilkan satu negara di mana rakyatnya bersatu dan berpadu. Bikita, bila kita suarakan tentang betapa pentingnya kita padukan rakyat untuk, untuk menuntut hak dia, bukan bertujuan kita tidak sayang negara Malaysia. Kita sayang negara Malaysia. Oleh kena sayang kita kepada negara Malaysia, kita perlu touch the heart of all Malaysian. Ini yang kita nak nyatakan. Suntu nurani semua rakyat di negara ini dari Perlis sampai ke Sabah supaya kita dapat cantumkan kekitaan, inclusiveness dalam kita mentadbir negara. Calon Parti Warisan Sabah Dun Moyok, Dato' Dere Leking mengambil peluang sepanjang seminggu berkempen untuk menjelaskan kepada masyarakat mengenai pelbagai isu dan tuduhan liar berkaitan warisan. Antaranya adalah isu parti warisan yang sering dikaitkan dengan pendatang asing tanpa izin parti. Beliau yang juga timbalan Presiden Warisan sedih kerana pemikiran sedemikian belum dibersihkan dan belum dapat diatasi oleh segolongan masyarakat. Isu PTI ini bermula dengan menuduh siapa penuh PTI. Soalnya kita tahu apa ini PTI, bukan baru-baru ini PTI. Kalau kita buat selidik, PTI ini datang daripada Filipina, datang daripada Indonesia, dia orang pun bersama dengan kita Yang kegagalan kita Kita tidak merekodkan mereka Kegagalan kita juga Kita tangkap beberapa Dan hantar balik sebenarnya Diminta mengulas berhubung parti warisan yang dipimpin oleh Presidennya Datuk Sri Muhammad Syafi'i Abdal, bukan dari etnik Kadazan Dusun dan Murut, KDM. Beliau menjelaskan ramai pimpinan tertinggi warisan adalah masyarakat KDM termasuk dirinya sendiri. Klinik Kesehatan dan Balai Bomba Atas Air adalah antara keperluan utama masyarakat di Pulau Mabul. Kemudahan itu diperlukan penduduk pulau berkenaan kerana kedudukannya yang jauh dari pekan sempurna. Naib Presiden Parti Warisan Sabah yang juga calon warisan Dun Sulabayan, Datu Jarjan Sambakong berkata pihaknya dalam perancangan memperbanyakkan perkhidmatan balai bomba atas air di pulau sekitar daerah Semporna. Lokasinya juga sudah dikenal pasti. Tambahnya jika warisan diberi mandat sekali lagi oleh rakyat untuk menjadi kerajaan negeri, pihaknya akan meneruskan segala program pembangunan yang dirancang. Sementara itu, Jaujan menyatakan rasa terkilan apabila ada segelintir calon bertanding termasuk pemimpin parti membangkitkan isu yang boleh menimbulkan kebimbangan orang ramai mengenai keselamatan dan kedaulatan Sabah semata-mata untuk meraih undi. Inilah satu pemikiran yang tak sehat. Yang pati-pati bertanding ini ada tanggungjawab memastikan negara kita ini berada dalam keadaan yang baik. Jangan guna ambil kesempatan kita warisan kerjaan walaupun 26 bulan nak rampas kuasa balik, nak ambil kuasa kesempatan dalam pilihan daya ini. Sepatut isu ini jangan dibangkitkan. Menjadi tanggungjawab kita mestikan kalau nak bangkitkan isu Cadangkanlah bila jadi kerjaan balik yang sudah ditolak, apa cadangan untuk meningkatkan kebaikan. Itu sepatutnya. Jangan ditakut-takutkan soal ini dibawa wilayah itulah, inilah saya tidak sebut. Kamu fahamlah, ini satu tidak ada tanggungjawab. Kita rakyat Malaysia dalam beberapa perkara, soal keselamatan, soal menjejaskan perkawaman, soal menjejaskan uh, kekeliruan rakyat, jangan diutarakan. Ini satu tidak tanggungjawab. Ada kaedah lain untuk kita menarik pengundi-pengundi. Bukan cara itu. Bukan cara menakut-nakutkan. Terdahulu Jaujan melakukan lawatan di pusat daerah mengundi Pulau Mabul, Sempurna. Memasuki minggu kedua berkempen calon warisan DUN Limbahau Datuk Juel Nuantim melihat aura gelombang putih di Limbahau semakin tersela. Bagaimanapun calon bagi kerusi baharu di Papar ini tidak mahu terlalu merasa selesa sebaliknya akan terus bekerja sehingga hari terakhir demi mendekati seramai mungkin pengundi di kawasan Limbahau. Mengenai isu yang dibangkitkan di Papar Datu Juil berkata kebanyakan isu yang dimainkan pihak lawan merupakan isu yang berulang sehingga rakyat muak. Berkenaan isu empangan papar, beliau berkata pembinaan ini perlu bagi menampung bekalan air rakyat terutama di kawasan pantai barat untuk tempo 10 tahun akan datang. Tambahnya pembinaan empangan ini akan membolehkan bekalan elektrik dapat dijana untuk membantu mengurangkan gangguan bekalan elektrik di pantai barat Sabah. Bagaimanapun proses pembinaannya perlu melalui saluran yang betul termasuk untuk mengambil alih tanah milik orang kampung. Kalau kita dalam kerajaan sudah tentu pengambilan tanah dan juga hak-hak uh, mereka mesti dibayar pampasan. Kebajikan mesti mau dijaga. Ah, tapi kalaulah ah, mungkin uh, ampang ini menjadi isu tapi dia tidak menjadi isu besar. Hanya sebilangan orang yang uh, pentingkan politik, tidak pentingkan uh, Uh, orang bilang uh, keperluan ini sedang keperluan air ini amat uh, diperlukan nah, di sekitar kampung ataupun di kawasan ini bukan sejari kampung tetapi keperluan untuk air adalah amat penting. Nah, jadi mungkin yalah, orang mem memutar-mutar mem mem bahwa ampangan itu tidak baik sedangkan banyak kebaikannya ampangan. Kawalan keselamatan di sempadan akan dipertingkatkan bagi mengelak kemasukan anasir luar dan penularan COVID-19 ketika PRN Sabah 26 September ini. Pesuruhjaya Polis Sabah, Datu Hazani Ghazali berkata ia berikutan peningkatan kes COVID-19 di pantai timur terutama di empat daerah iaitu di Tawau, Lahadatu, Kunak dan Sempurna. Katanya sempena PRN Sabah pihaknya juga mendapat maklumat akan berlaku kemasukan besar-besaran dari negara jiran ke Sabah dan membuat kekacauan. Mengulas lanjut berhubung perkara itu, Hazani menjelaskan kemasukan itu bukan pengundi hantu sebaliknya individu yang mempunyai dokumen yang berada di negara jiran dan mau pulang ke Sabah untuk mengundi. Katanya mereka perlu dihalang daripada masuk ke Sabah kerana pintu sempadan ditutup bagi mengelak penularan COVID-19. Sehubungan itu, Hazani berkata pihaknya dengan kerjasama kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah, Eskom dan pasukan keselamatan lain akan meningkatkan kawalan di sempadan laut dan darat. Terdahulu beliau berkata statistik merekodkan seramai 309 kes positif COVID-19 membabitkan bukan warga negara di Sabah. Ia sekaligus menyebabkan berlaku peningkatan melebihi 100% terutama di kawasan Datu, Tawau, Sempurna dan Kunak. Saya Hikmah Juni, Palat Palat Kopi nama Toko Kagu.